Hai, Assalamualaikum. Pada kali ini saya akan share macam mana cara nak buat premier di YouTube channel. Sebelum itu, subscribe my channel. Okey, kita tulis YouTube Studio. Selepas itu, kita tekan upload video sini. Select the file. Tekan video apa yang kita nak masukkan. Lepas itu kita boleh buat dia punya description video lah. Dia contohnya berhayal video dapat memberi manfaat kepada penonton. Selepas itu kita boleh select playlist, masukkan playlist mana. Masuk dalam playlist premier pun boleh, saya punya lah. Okey, sekejap. Masukkan dalam YouTube pun boleh. Okey. Tekan done. Selepas itu dia boleh pilih untuk budak-budak ataupun bukan untuk budak-budak. Saya pilih bukan untuk budak-budak. Lepas tu tekan next, tekan next, tekan next. Lepas itu tekan public, set. Lepas tu tekan sini. Dia punya tarikh boleh, dia punya hari dan pukul boleh ni set. Nak set pukul 2 petang. 2:30 pun boleh. Pukul hari Khamis. Lepas itu tekan sini. Okey, 29 bulan. Selepas itu kita tekan bawah ni. Okey, itu sahaja untuk video pada kali ini. Dan terima kasih. Assalamualaikum.